Assalamualaikum and a very good morning to all my Form 4 students. So today we are going to continue with the second part of chapter 7, 7.2, parallel lines and perpendicular line. So for 7.1 you already learned what was the formula for a divisor of a line of a segment. Okay, you also already recall your knowledge in ratios. Okay, so for today's video we are going to continue with 7.2. You only have two subtopic. The first one, making and verifying conjectures about gradient of parallel and perpendicular lines, and also solving problems involving equations of parallel and perpendicular lines. So ada dua jenis sahaja garisan yang kamu akan belajar, selari dan juga garisan perpendicular. Kamu akan pakai juga knowledge yang kamu belajar pada chapter 6, iaitu linear law, di mana kamu akan belajar bagaimana bukan belajar pun, kamu nak ulang kaji bagaimana kamu nak membina persamaan linear. Okay, so without further ado, mari kita mulakan. So sekarang ni kita nak macam proof gradient untuk parallel dengan perpendicular lines. Okay, kita mulakan dengan simple lines ini L. Okay, you ada triangle ABC, yang mana triangle A adalah coordinates x1, y1 dan B adalah x2, y2. Okay, dan kita tahu formula gradient adalah M equals to y2 minus y1 over x2 minus x1. Itu memang formula untuk gradient. So cikgu tak pun nak explain lebih-lebih sangat. Cuma kalau kamu tengok dekat triangle ni, dia bagi satu angle dekat situ. So kamu tengok triangle ni adalah right angle triangle. Okay, so bila dia kata M sama dengan y2 minus y1, dia refer kepada length dekat sini, BC tu. Okay, dan bila dia beritahu x2 minus x1, dia refer kepada AC. So dia adalah sebenarnya M equals to BC bahagikan juga dengan AC. Okay, dan kita tahu juga yang BC ni adalah apa? BC ni sebenarnya adalah opposite punya side, dan AC ni adalah adjacent. So bila berkenaan dengan angle ni, kalau kamu nampak opposite, adjacent semua ni, kita akan refer kepada tiga trigonometric ratio kan. Kamu ada tangent graph, tangent theta, cosine theta dan also cosine theta. Dan kalau untuk opposite over adjacent ni, kita refer kepada tangent. So sebenarnya dekat sini M ni adalah tangent theta. Nampak tak? Okay, so sekarang ni kita nak pergi kepada beberapa jenis gradient yang ada. Mari lihat satu-satu. The first one, kalau kamu ada line yang horizontal macam ni, kita name dia sebagai L1. Dan kita tak ada apa-apa theta dekat sini sebab dia horizontal. Dia tak ada pun kecurunan. So bila tak ada kecurunan tu memang tak ada line. Memang tak ada angle, sorry. Okay, so kita tahu yang theta dia adalah 0 degree. So bila kita add tangent both sides, tangent theta equals to tangent 0. So bila kamu tekan tangent 0 ni, kamu akan dapat kosong lah. Okay, so kalau untuk line horizontal, dia punya gradient dia adalah 0. Yang kedua, kalau kamu ada vertical line L2 kat sini, kita tahu yang dia punya angle adalah 90 darjah. Okay, nah bila you masukkan 90 darjah ke dalam function tangent tu, kamu takkan dapat jawapan, dia undefined. Ataupun bila kamu tekan calculator, dia akan tunjuk math error. So kalau untuk vertical line macam ni, dia punya gradient does not exist lah, tak ada. Kamu takkan boleh dapat punya. Okay, so yang paling penting adalah yang dua yang terakhir ni. Untuk L3, kalau kamu ada line dia macam ni, yang mana dia punya theta dia adalah di antara 0 sampai 90. Okay, kalau theta dia daripada 0 sampai 90, dia punya tangent theta dia adalah lebih daripada 0. So kita boleh conclude dia punya gradient adalah
positif. So bila kamu nampak line menaik macam ni, cikgu dah ulang banyak kali dekat chapter 6, nampak line banyak menaik macam ni, dia punya gradient dia adalah positif. Okay, so bila line yang keempat ni, line dia menurun. Okay, bila line tu menurun, theta dia kita refer kepada yang kat dalam ni. Yang mana dia di antara 90 ke 180. Okay, so bila dia menurun dekat situ, dia punya gradient dia adalah negative gradient. Okay, ada 4 jenis gradient So, ini untuk reference saja. Okay, itu. Now, kita pergi kepada parallel dan juga perpendicular. Kita pergi kepada parallel dulu So, suppose you have two lines kat sini, L1 dengan L2. So, kalau kamu ada theta 1 dan theta 2 ni, yang mana kedua-duanya adalah theta yang daripada 0 sampai 90, kita boleh katakan two straight lines, L1 and L2 are parallel to each other if and only if yang ni. So, maknanya dekat sini, bila mana kamu lihat ada dua garisan yang selari ataupun parallel, kita boleh conclude dia punya gradient dia adalah sama. Sama. Alright. Itu untuk parallel Yang kedua, perpendicular line. Kamu tahu tak apa itu perpendicular? Perpendicular itu adalah kalau kamu ada satu line, contoh, perpendicular adalah line yang 90 darjah daripada line yang asal tu. Itu adalah perpendicular line. Okey. Sekarang ni, kamu ada, let's say kamu ada sini L1. Okey. Ini kita panggil dia sebagai, contoh ini kita panggil dia sebagai B. Yang mana B tu adalah difference in Y. Dan juga A ni adalah different in X. Okay, so untuk L1, kita punya gradient kita adalah B bahagi A, betul tak? Ataupun Y2 minus Y1 over X2 minus X1, betul? Okay, so now, cuba kita ambil line yang sama, kemudian kita copy. Okay, sekejap cikgu bawa ke sini. Okay, apa akan jadi bila kita rotatekan line tersebut 90 darjah sebab perpendicular adalah 90 darjah. So, mari kita pusingkan dia. Okay, bila cikgu dah rotatekan dia, okay, so bila dah rotate, kamu perasan kamu perhatikan ini dia punya line yang pendek kan. So, dia tak ubah sebab dia line yang sama, cuma kita rotatekan dia. So, maknanya dekat sini bukan A lagi dah. Kamu ikut je ini. So, ini adalah B. Tapi sini B dia dah berubah. B dia adalah different in X. Sebab dia dekat X-axis kat situ Ni X, ini Y. Okay. And then yang line yang panjang ni akan jadi apa? Dia akan jadi A lah. Kita ikut yang asal. A. Tetapi yang ini adalah different in Y. Okay. So, sekarang ni, bila line yang kedua ni ataupun L2 ni, kita ada satu point kat sini. Dan kita ada satu point kat sini. Kan? Seperti yang cikgu ulang balik dalam chapter 6 dulu. Kalau line tu menurun, yang atas ni akan jadi X1, Y1. Dan yang bawah ni akan jadi X2, Y2. Betul? Okay, so formula untuk gradient adalah Y2 minus Y1 over X2 minus X1. So, bila kamu perhatikan Y2 adalah berada pada kedudukan di bawah sini. Kat sini Y2. Sini Y2. Okay. Lepas tu Y1 tu kat sini. This is Y1. So, bila you ambil Y2, you tolak dengan Y1. Nombor yang kecil tolak nombor yang besar. Of course, kamu akan dapat negative number. So, untuk L2, M2 dia kita adalah negative B. Silap. M2 kita adalah negatif ni. Negatif A. Okay, yang mana A tu adalah difference in Y lah. Y2 minus Y1. Right? And then bahagi dengan kita punya X2 minus X1. X2 minus X1 tak ada issue. Sebab X2 sini, this is X2. Okay? And this is X1. So, nombor besar tolak nombor kecil, kamu akan dapat positif juga.
Okay, so X2 kita apa? X2 kita adalah B. So letak B kat sini. So bila dia cakap dekat situ, two straight lines L1 and L2 are perpendicular to each other if and only if M1 times M2 equals to -1. Kenapa -1 ni? So dah saya cikgu listkan kat sini. Bila cikgu darabkan M1 dengan M2, so tulis saya balik B over A darab negatif A over B. Cancel. That's why kamu akan dapat negatif 1. Okay, so for those who are wondering kenapa dia negatif 1, so these are the proof lah. Okay, so terpulang pada kamu nak fahamkan macam mana, tetapi yang penting adalah kamu tahu ni je. Okay, untuk parallel M1 sama dengan M2. Untuk perpendicular M1 darab M2 sama dengan negatif 1. Okay, let's see example. Determine whether the following pairs of straight line are parallel or perpendicular to each other. So cara nak lihat adalah kita kena jadikan dia Y sama juga dengan MX plus C. Kenapa? Sebab kita nak tengok dia punya M dekat sini sama ke tidak. Alright. Let's see one by one. So, 2X tambah 3Y sama dengan 9 ni, kita kena jadikan dia sebagai Y is equals to MX plus C. So, biar Y kat sini, pindahkan yang X tu, kita akan dapat negatif 2X tambah 9. Ini belum lagi sebab ada 3 dekat situ. It has to be a single Y sahaja. Dia tak ada term lain. So, kamu kena bahagi 3 semualah. So, kamu akan dapat Y sama juga dengan negatif 2 per 3X tambah, hati-hati, 9 bagi 3 juga akan dapat 3 dekat sini. This is for the first line. Second line pula, tinggal 6Y dekat sini, bawa negatif 4X dekat situ, tambah kosong, tak payah tulis. Okay, then kamu akan dapat Y sama juga dengan negatif 4 per 6X. Boleh simplify lagi, Y sama juga dengan negatif 2 per 3X. Perhatikan, apakah M dia? This is negative 2 over 3 and this is negative 2 over 3. Adakah dia nilai yang sama? Ya. So, kalau nilai yang sama, M1 sama dengan M2. So, kita boleh buat conclusion. For the first question, those two, the following pairs ataupun pairs of straight line ni adalah parallel. Macam tu je. Okay, boleh. Tengok mana lagi. Tengok jap. Tengok C pula. Tak nak buat contoh sama pula. Alright. Tinggalkan negatif 2Y dekat situ. Bawa negatif X belah sana. Tambah 6. Bahagi dengan negatif 2. Kamu akan dapat X over 2. Tolak 3. Cikgu laju sikit sebab cikgu tahu kamu boleh buat ni. Then, tinggalkan Y dekat sini. Tinggalkan negatif 2X. Tambah 5 dekat situ. Alright. Now, kita highlightkan dia punya gradient kat sini. Dia punya gradient dekat sini. Okay. So, for this one, the M1 is equals to what? Is it 2 or 1 over 2? Mestilah dia 1 over 2. Sebab 2 tu bukan dekat atas, tu kat bawah. So, M1 adalah 1 per 2. Dan sini adalah M2 dia adalah negatif 2. So, apa yang kita kena buat? Of course, M1 tak sama dengan M2 kan? Tak sama kan? Tapi cuba kamu darabkan apa jadi? M1 darab M2. So, what happened? 1 over 2 times with negative 2. Kamu akan dapat negatif 1. So, bila M1 darab M2 sama juga dengan negatif 1, we can conclude that these pairs are perpendicular. Boleh? Simple kan? Okay. The following pairs of straight line are parallel such that P is constant. Find the value of P. Alright. So, kalau untuk A kat situ, sama je jadikan Y is equals to MX plus C. Y sama juga dengan, hati-hati dekat situ. Nampak tak dia tak sama tu? So, betulkan dulu siap-siap. Negatif X tambah 10, baru kamu jadikan dia. Y sama juga dengan negatif 1 per 2X tambah 5. Okay. Boleh follow? Then Y sama juga dengan 3PX tolak 1. So, there's no need to modify anything since this one is already 1. Kan already
y saja. So there's nothing to modify lah. But now kita kena buat comparison. Satu, dia punya M1 and this is M2. Soalan bagi tahu the following pairs of straight line are parallel. So for parallel, we know that for parallel, M1 sama juga dengan M2. So samakan je lah dia punya gradient dekat situ. Untuk gradient, hati-hati ya. Untuk gradient ni, jangan ambil X. Tolonglah. Ambil koefisien dia sahaja ataupun ambil nombor yang dekat depan ni sahaja. Jangan ambil X. Please. Because gradient is a constant. It's not a variable. So, bila you masukkan, kamu akan dapat negatif 1/2 sama juga dengan 3P. Okay? Yang ni tak apalah sebab dia bukannya X ni P. So, you have to take sekali sebab dia is P ni one of the term dekat depan ni. Okay, so now we want to find the value of P. Senang je lah. P sama juga dengan negatif 1/6. Dah siap. Okay. B tak payah tunjuk kot. Boleh buat sendiri. The following pairs of straight lines are perpendicular to each other. Find the value of K. Okay. Tengok B. Ini special sikit X over 3 tambah Y over 9 equals to 1. Lepas tu KY sama juga dengan 2X minus 7. Okay, cikgu nak alihkan perhatian kamu kepada bentuk untuk first line dekat sini. Ini kita panggil dia sebagai intercept form. Macam mana bentuk intercept ni? Intercept form ni bentuk dia X over A tambah Y over B sama juga dengan 1. Ini bentuk general untuk intercept form. Okay. So, apa benda ni? So, cikgu terang sesuatu. Cikgu mark A dengan B ni. Ni yang penting. A dengan B ni yang penting. Apa itu A? A itu adalah X intercept. Apa itu B? B itu adalah Y intercept. Okay. Ini sebenarnya dia ada banyak form kan. Kalau kamu ada Y is equals to MX plus C. Itu general. General untuk linear punya graph. Okay. But intercept form ni also another way kamu nak tulis graph. Kamu nak tulis kamu punya equation of the graph. Okay. So, intercept form X over A tambah Y over B equals to 1. Yang mana A adalah X intercept dan B adalah Y intercept. Apa yang penting dekat sini adalah dia punya formula untuk gradient lain sikit. Special. Kalau Y is equals to MX plus C, dia punya gradient dia adalah M kan. Tapi kalau untuk intercept form ni, dia punya gradient dia adalah negatif B over A. Negatif B over A. So, ini special sikit. Maknanya dekat sini, kamu tak perlu nak tukar dia ke dalam Y is equals to MX plus C. Tak payah nak pening-pening. Just ambil negatif B over A. You will get the gradient straight away. Okay, boleh? So, bila kita selesaikan kat sini, bila kita samakan dengan contoh ni, So, ini kita punya B. Ini kita punya A. So, our M1 adalah negatif. B kita adalah 9 over A kita adalah 3. So, M1 kita adalah negatif 3. This is for the first line. Nah, berbalik kepada equation yang kedua ni. So, buat macam biasa lah ya ni. So, Y sama juga dengan 2 over K X minus 7 over K kan. So, kita highlightkan dia punya gradient. Highlight dia punya gradient. Soalan beritahu, the following pairs of straight lines are perpendicular to each other. So, we know that M1, M1 darab M2 equals to negative 1, right? So, kita masukkan. Negatif 3 and then 2 over K sama juga dengan negatif 1. So, ada banyak cara kita nak buat ni sebenarnya. Mana yang lagi senang? So, kita masuk, kita bring the negative 3 dekat bawah, okay? So, kamu akan dapat 2 over K equals to 1 over 3. Cikgu dah potong dia punya negative 2. And then, kamu cross multiplication lah. So, you will get the answer is equals to 6. The vertices of a triangle A, B and C dibagi dekat situ.
Find the value of constant A if AB is perpendicular to BC. Dia beritahu dekat situ AB is perpendicular to BC. Ni saja je, ni simbol. Ini simbol untuk perpendicular Cikgu malas tulis, tapi cikgu tulis juga. Apalah. Okay. So simple je, cari dia punya gradient untuk AB dulu. Okay, so gradient of AB kita buat macam ni, MAB sama juga dengan Y2 minus Y1 So Y2 kita 4 tolak 1 bahagi negatif 1 tolak 1. Kita akan dapat negatif 3 per 2. Dia kata MAB is perpendicular to MBC. So MAB MBC equals to negative 1 perpendicular properties. Masukkan negatif 3 per 2 kat sini. Ini MBC kita. And this is negative 1. So kamu selesaikan, kamu akan dapat MBC adalah 2 per 3. Dah siap ke belum? Belum. Soalan suruh cari find the constant, the value of constant A if AB is perpendicular to BC. So apakah common huruf dekat sini? B dengan B. So of course kita kena gunakan koordinat yang B dengan C lah. Guna A pula, salah nanti. So gradient BC adalah 2 per 3 sama juga dengan, so kita cari dia punya gradient untuk BC. So C kita adalah Y2 minus Y1 So A minus 4 and then 5 minus 5 minus 1. Okay. So this one is 6 times 2 is 12 equals to 3A minus 12. 3A is equals to 24 and A is equals to 8. That's it. Alright. So kita pergi kepada second subtopic, iaitu solving problems involving equations of parallel and perpendicular lines. So ini tak ada apa sangat, ini lebih kepada application saja. In the diagram on the right, radius AB of the Ferris wheel is perpendicular to the tangent. Tangent ni, dia adalah satu line yang hanya kena dekat satu point saja. Ini kita panggil tangent. Cikgu rasa dalam matematik kamu dah belajar ni apa itu tangent kan? Tangent adalah line yang hanya touch satu point saja dekat circle lah for this case. Dia bagi dekat situ 8/12 dah. Okay. Dan kita nak cari apakah equation untuk radius tu. Radius Ferris wheel tu. Tapi kat situ dia dah bagi kat situ 3x tambah 2y sama juga dengan 48. So, benda yang paling penting ataupun properties yang paling penting untuk tangent ni adalah tangent ni sebenarnya adalah 90 darjah dengan radius of the circle tu. So, bila 90 darjah ni, apa yang kamu ingat dalam kepala otak kamu? Dia adalah perpendicular. So, idea dia adalah, first of all, you make this as y is equals to mx plus c. Okay. Number 2, identify the gradient. Number 3, apply the m1 times m2 is equals to minus 1. And for number 4, form equation. Okay, ada 4 steps saja. So let's do steps by step. Okay, for the first step is make it as y is equals to mx plus c. Tinggalkan 2y dekat sini. Yang lain bawa pergi sana, kamu akan dapat negatif 3x tambah 48. Jadikan y sebagai subjek saja, bahagi semua dengan 2. Negatif 3 over 2x tambah 24. Okay, first step done. Identify the m. So, cikgu highlight kat situ. So, kita punya m1 kita adalah negatif 3 per 2. First step done. Second step done. Third step, apply the perpendicular properties. Negatif 3 per 2 darab dengan m2 sama juga dengan negatif 1. So, you will get your m2 is equals to 2 over 3. Step ketiga sudah siap. Step yang keempat, form the equation. Form the equation dia macam mana? Y sama juga dengan mx plus c.
Okay, yang mana kita punya M, kita pakailah yang 2/3 tu. Lepas tu, Y dengan X ni nak pakai yang mana? Pakailah yang dekat point yang dekat yang atas tangent tu dan juga kena dekat line AB tu. Okay, so kita masukkan. Kita akan dapat 12 sama juga dengan 2/3 darab dengan 8 tambah dengan C. So, kita cari C lah. So, bila kamu pakai kalkulator, kamu akan dapat C dia sama juga dengan 20/3. Okay. So, susun balik. Our Y is equals to 2/3X tambah 20/3. So, since the question ni dah bagi dalam bentuk macam ni kan untuk equation tangent tu. So, soalan suruh cari the equation of radius AB ni kita kena buat dalam bentuk ni jugalah. So, maknanya maksudnya dekat sini kamu kena hilangkan fraction yang dekat bawah tu. So, what we do is we multiply everything with 3 so that the 3 eliminates. So, you will get 3Y sama juga dengan 2X tambah 20. Bawa pergi sana, kita akan dapat 3Y tolak 2X sama juga dengan 20. Siap. Okay. Tetapi kalau kamu biarkan jawapan dalam macam ni pun tak ada masalah. Betul juga. Okay. So, I think that's all untuk 7.2. Simple je. Recap balik. Properties untuk parallel adalah M1 sama dengan M2. Dan properties untuk perpendicular adalah M1 darab M2 sama juga dengan negatif 1. Okay, so itu sahaja untuk video kali ini. Kita akan berjumpa lagi di lain hari. Thank you class, bye-bye.